Hai semua, selamat kembali ke saluran Cikgu Sains. Hari ini kita akan terjun ke dalam dunia yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar. Dunia mikroorganisme. Pernah tak Anda terfikir kenapa roti yang Anda tinggalkan di atas meja cepat berkulat? Atau kenapa makanan yang disimpan dalam peti sejuk tahan lebih lama? Semua ini ada kaitan dengan faktor-faktor yang mempengaruhi pertumbuhan mikroorganisme. Jam kita bongkar 5 faktor utama. Faktor pertama dan yang paling penting ialah suhu. Bayangkan mikroorganisme nih macam kita juga, mereka ada suhu kegemaran. Suhu optimum untuk kebanyakan mikroorganisme, seperti bakteria, adalah sekitar 35 hingga 40 derajat Celcius. Suhu badan kita pun dalam lingkungan ini, sebab itulah kita mudah dijangkiti kuman. Kalau suhu terlalu tinggi, contohnya air mendidih, enzim dalam mikroorganisme akan musnah dan mereka akan mati. Sebaliknya, kalau suhu terlalu rendah macam dalam peti sejuk beku, pertumbuhan mereka hanya akan terhenti sementara, bukan mati. Bila suhu kembali normal, mereka akan aktif semula. Seterusnya, faktor kedua ialah kelembapan. Semua benda hidup perlukan air, tak terkecuali mikroorganisme. Air adalah medium penting untuk tindak balas kimia dalam sel mereka. Sebab itulah makanan kering seperti biskut atau ikan masin tahan lama. Tanpa air yang mencukupi, mikroorganisme tidak boleh membiak. Jadi, persekitaran yang lembab seperti bilik air atau kain buluk yang basah adalah surga bagi mereka. Nah, elak kulat, pastikan semuanya kering. Faktor ketiga ialah cahaya. Yang ini agak unik sebab ia bergantung pada jenis mikroorganisme. Contohnya, kulat seperti kulapuk pada roti sangat suka tempat yang gelap dan lembab. Mereka akan tumbuh dengan sangat subur tanpa cahaya. Tetapi, berbeza pula dengan alga. Alga perlukan cahaya matahari untuk menjalankan proses fotosintesis, sama macam tumbuhan. Jadi, kalau Anda nampak air kolam berwarna hijau, itu tandanya alga sedang berpesta di bawah sinaran mentari. Faktor keempat ialah nilai pH. pH mengukur tahap keasidan atau kealkalian sesuatu persekitaran. Kebanyakan mikroorganisme, terutamanya bakteria, paling selesa hidup dalam keadaan neutral, yaitu pada pH ke-7. Walau bagaimanapun, ada juga yang lasak sikit. Sesetengah kulat boleh hidup dalam keadaan sedikit berasid, manakala sesetengah bakteria pula boleh tahan persekitaran beralkali. Inilah sebabnya kita guna cuka yang berasid untuk buat jeruk, ia dapat menghalang pertumbuhan bakteria prosak. Akhir sekali, faktor kelima ialah nutrien. Sama macam kita perlukan nasi, ayam, dan sayur untuk tenaga, mikroorganisme juga perlukan makanan mereka. Mereka memerlukan nutrien seperti karbon, nitrogen, dan bahan organik lain untuk membesar dan membiak. Tempat yang kaya dengan nutrien, seperti sisa makanan, tanah yang subur, atau badan kita sendiri, adalah sumber makanan yang hebat untuk mereka. Tanpa nutrien, mereka akan kelaparan dan tidak dapat meneruskan hidup. Jadi, itulah dia, 5 faktor utama yang mempengaruhi pertumbuhan mikroorganisme: suhu, kelembapan, cahaya, nilai pH, dan nutrien. Dengan memahami faktor-faktor ini, kita bukan sahaja boleh mengawal pertumbuhan mikroorganisme yang tidak diingini, tetapi juga boleh memanfaatkannya dalam bidang seperti pembuatan makanan dan perubatan. Terima kasih karena menonton. Jangan lupa untuk tekan butang suka, kongsi video ini dengan rakan-rakan Anda, dan langgan saluran ini untuk lebih banyak video sains yang menarik. Jumpa lagi dalam video seterusnya.